Assalamualaikum semua, dan di dalam tutorial kali ini kita akan belajar macam mana nak bina satu brosur atau risalah yang simple macam ni. Okay, so ini sebenarnya satu brosur yang I dah buat lah tadi. Okay, dan kita akan cuba bina semula brosur ni menggunakan Adobe Illustrator. So I akan ambil satu file yang baru by clicking file new. Okay, kita akan ambil satu artboard yang baru. Okay, ataupun kertas yang baru dengan klik file new kat sini. Okay, dan kita akan maintain menggunakan number of artboard 1, dan kita boleh memilih kertas apa yang kita nak di sini, ataupun kita nak letak satu measurement yang tertentu, kita boleh letak di sini. Contohnya kalau I nak menggunakan unit sentimeter, so I boleh ubah kat sini juga, ataupun I nak ubah dalam bentuk milimeter. So I pun boleh letak apa-apa jua measurement untuk kertas I. Tapi I akan menggunakan satu preset A4 dekat sini. So ukuran kertas A4 tu akan tertera di sini, dalam bentuk milimeter lah, milimeter ataupun sentimeter. Sebenarnya kita pun boleh letak ukuran artboard kita yang tersendiri sebenarnya. Kita boleh guna sentimeter ke milimeter ke, dan kita boleh terus masukkan ukuran kita kat sini untuk kita create ataupun bina satu artboard yang baru mengikut ukuran kita yang tertentu lah. Tapi untuk tutorial kali ini kita akan guna A4, dan kita akan guna orientation landscape. Okay, dan kita akan maintain menggunakan color mode CMYK, raster effect resolution 300 or 300. Okay, and then kita klik OK kat sini. Kalau I nak zoom out sikit artboard ni, I akan tekan control negative, control minus. Okay, kalau nak zoom in, I tekan control plus. Kalau I nak zoom out, I tekan control minus ataupun control tolak. Okay, so control plus tu boleh zoom in, control negative tu boleh zoom out. Okay, okay. Yang pertama-tamanya kita akan membina satu layer baru by clicking here. Button kat bawah ni kita klik, so kita akan ada dua layer kat sini nanti. Okay, tapi layer yang pertama ni, yang kat bawah ni, kita akan gunakan untuk kita set lah background kita untuk brosur kita yang ni. Okay, brosur kita macam ni. Kita akan buat macam satu gradient orange colour. Okay, saya akan buat sekarang. Okay, menggunakan rectangle. So I kena klik layer 1 yang kat bawah ni dulu, dan I akan klik button yang shape ni, click and drag. Sebenarnya I click and drag button yang shape ni, dan I boleh pilih apa jua shape yang I nak sebenarnya. Tapi I akan pilih rectangle. Okay, dan I just draw dulu satu rectangle, dan I click the black arrow untuk finalizekan dia. Click the black arrow untuk finalizekan dia. Tapi kat sini I akan pilih lah apa-apa color fill. I kena klik sini dulu untuk mengaktifkan fill. So I single click ataupun klik sekali saja di sini untuk mengaktifkan fill dan memasukkan color apa-apa, kuning ke katakan. Tapi stroke ni I akan klik dan aktifkan stroke kat sini, dan I akan pilih none. That means tiada stroke. Okay, tiada stroke kat sini. Okay, dan I akan terus besarkan kotak ni, rectangle ni, untuk I muatkan pada kertas ni untuk dijadikan sebagai background. Okay, dan I akan terus menggunakan black arrow ni, dan I akan klik kat bawah fill ni untuk mengaktifkan fill. Okay, tapi I akan pilih dekat swatch kat belah kanan ni, I akan klik fade to black ataupun white black gradient. Dan I akan tarik warna kuning kat sini, tarik masuk ke dalam gradient spectrum ruler ni. Dan warna orange akan klik tarik ke bawah kat sini untuk landing dia kat sini.
So I yang warna putih ni I tak nak, I akan klik drag ke bawah untuk buang, remove kan dia. So I akan dapat gradient kuning dan orange, dan I akan jadikan dia type radial. Okay, type radial macam ni. Tapi you pun boleh klik juga button gradient ni dan click and drag untuk you adjustkan gradient tu sendiri. Macam tu lah. Okay, boleh guna button gradient ni untuk kita adjustkan the direction of the gradient. Okay, so katakan macam ni lah. So I jadikan dia macam ni katakan. So click the black arrow. So kita boleh tengok kat sini dia memang ada satu title kat sini, VIX Matec Computer. Okay, so kita akan letakkan title tu sebenarnya, tapi kita akan targetkan dia pada layer nombor 2. So I click dulu kat layer nombor 2 kat sini. So layer yang di atas ni, so I click text dulu. Okay, dan I click mana-mana kat sini. Dan I type dululah VIX Matec. Ini kita boleh type apa-apa nama syarikat kita lah. Okay, dan I akan click the black arrow. I mungkin I akan besarkan. So kita kena tahu sebenarnya rectangle background yang kita dah buat ni terletak pada layer nombor 1 tadi. Okay, seeloknya kita klik button kat sini untuk lockkan, untuk kita lockkan layer tu sendiri. Jadi bila kita dealing dengan apa-apa text atau apa-apa shape yang kita akan buat pada layer di atasnya, kita tidak akan mengganggu layer 1 kat bawah ni yang merujuk kepada background kita. Okay, so that's why kita akan klik button lock kat sini untuk kita lock layer 1 yang mengandungi background kita. So kat sini nanti I select. So I pun boleh tukar jenis font I by clicking character kat sini. Okay, kat sini boleh kita pilih font apa yang kita nak. Kita pun boleh pilih size apa yang kita nak di sini. Okay, tapi I pun boleh klik kanan juga. I boleh klik kanan pada teks ni dan pilih ke font. Okay, I klik kanan directly pada teks ni dan pilih font. Dan I boleh pilih apa-apa font yang I nak di sini. Katakan I pilih font, I'm trying to find Berlin Sans FB Demi Bold. Okay, I'm going to color it purple. Okay, so I color dia purple katakan, untuk teks yang ni. Lepas tu kalau kita lihat dalam contoh brosur ni, dia memang ada satu line, ada satu line kat sini. So pastikan you berada pada layer 2. Okay, klik pada layer 2 kat sini dan boleh terus saja draw line tu. Okay, tapi masa I click and drag untuk lukis line ni, I ada tekan dan tahan shift key pada keyboard I untuk memastikan garisan tu lurus. Okay, so I click and drag line tu, tapi I kena tekan dan tahan shift key pada keyboard you untuk memastikan garisan tu lurus. Terus saja you akan click the black arrow untuk finalize. Terus saja click dekat bawah ni, stroke ni, stroke section ni you click. Okay, untuk mengaktifkan stroke, dan terus saja pilih purple kat sini. Tapi kalau you nak tukar ketebalan dia ke apa, boleh tukar dia kat sini pun boleh. Okay, kat atas ni pun boleh, kan 3 ke. Ataupun you pun boleh pergi dekat area stroke kat sini, stroke category kat sini. Sini pun boleh tukar juga. Okay, boleh tukar ke 3 point ke kat sini kan. Okay, kat sini. So you can see that kalau kita tengok dekat yang brosur kita buat ni, dia memang ada satu rectangle frame untuk kita framekan brosur ni. Yang itu memang kita kena guna hanya sebuah rectangle saja. Okay, just a rectangle lah. So kita draw satu rectangle menggunakan rectangle. So kena click and drag sebenarnya. Kena click and drag button shape ni dan pilih rectangle. Dan terus saja draw saja rectangle macam ni untuk kita framekan dia. Okay, tapi yang ini hanya kita memerlukan stroke lah. Tak, fill tu tak payah. So kita bila kita klik aktifkan fill ni, kita be sure to click none. That means no fill. So kita klik section button ni dan pilih none. That means tiada fill. Okay, no fill. Kita klik button stroke ni, aktifkan stroke dan pilih warna putih katakan. Okay, kalau kita nak tebalkan dia ke apa, boleh klik kat sini untuk pilihkan ketebalan dia kat sini ke 7 ke kan.
Ataupun kita nak pilih dekat stroke kategori ni pun boleh. Kat sini pun boleh. Kat stroke kategori ni, kalau kita nak pilih jenis stroke, boleh klik brushes kat sini. Pilih jenis brush yang kita nak, sini ke. Okay. Okay, kalau kita nak load lebih banyak brushes, boleh klik dekat brushes kat hujung tepi ni. Kita boleh open brush library banyak. Ada macam-macam lagi. Macam decorative scatter lah. Kalau I klik macam ni, dia jadi macam ni. Kalau I klik macam ni, dia jadi macam tu. Kalau I nak jadi nipis, nipiskan dia, pilih. Okay. So kalau I nak pilih lagi banyak brushes, boleh klik kat tepi ni. Boleh pilih open brush library dan kita akan boleh pilih apa-apa brush yang kita nak lah. Macam ni ke, macam ni ke. Okay. Tapi sebenarnya I hanya nak pilih yang brush yang biasa ni, tapi cuma nak tebalkan dia je. Okay, mungkin ambil lebih lah, 3 ke. Okay, so dia jadi macam ni. Okay, then I click the black arrow untuk finalizekan dia. So dia dapat lah dia punya, nak letakkan dia punya tajuk kat sini, tajuk syarikat ni. So I can click the black arrow, I click text ni, dan I akan gunakan anak panah pada keyboard I untuk gerakkan text tu sikit-sikit. Okay. Okay, dia gunakan anak panah pada keyboard you untuk gerakkan dia sikit-sikit. Okay, lepas tu terus saja you boleh klik text semula. You klik betul-betul kat bawah ni untuk typekan dia punya nama website dia, www.vixmatech.com, kat sini kan. So mungkin kat sini juga dia guna font yang sama, ataupun you nak guna font yang berbeza pun boleh juga. So boleh select sini, boleh klik kanan font, boleh guna, katakanlah I guna Erasbo ITC. Okay, untuk font ni. Dan I guna dia 24 ke, nak besarkan font tu. Okay, letakkan dia kat tepi ni sikit. Mungkin boleh ambil fill color purple. So I klik sini dan I klik bawah ni untuk mengaktifkan fill. Terus saja I klik dekat swatches ni, I pilih warna purple kat sini. Okay, so I pun akan masukkan nombor handphone juga. Klik kat sini text ni, klik kat sini juga, dan type handphone. Ataupun I put call. So people can call us juga, 017 6245. Okay. So nanti be sure, kalau boleh kita kena pastikan kita mengaktifkan fill kat sini, dan terus saja kita pilih purple kat sini. So boleh guna anak panah untuk, anak panah pada keyboard ni, untuk kita movekan sikit location text tu. Macam ni I pendekkan dia sikit kat sini, klik kat sini. I guna anak panah dekat keyboard I. I klik black arrow, I select text tu, dan I guna, I tekan anak panah ataupun arrow key. I tekan arrow key pada keyboard I untuk gerakkan sikit-sikit lah text tu kan. Kalau kita tengok dekat brochure ni, dia ada tulisan sale 70% kat sini kan, sale 70%. So kat sini kita klik text dulu, kita klik kat sini, lepas tu kita type sale 70%. Okay, kita type sale 70% kat sini. Lepas kita macam cuba besarkan dia sikit lah. Tengok dulu besar dia macam ni kan, macam ni, nak samakan lebih kurang lah tu, boleh lah tu kan, macam ni. Okay, lepas tu kita, jangan lupa kita kena aktifkan fill. Kalau kita nak tukar fill, kita kena klik sekali ataupun single left click. Okay, pada fill ni klik dan kita pilih warna kuning. Dia ada stroke merah sebenarnya. Kalau kita tengok kat sini, dia ada stroke merah. Kalau nak buat stroke merah tu sebenarnya, kita kena klik black arrow, kena select text tu, kita kena klik type. Klik kat bahagian atas ni, type create outline dulu. Kita kena create outline dulu sebelum kita offset path. So I click the black arrow, I select text I, I click object, sorry, I click type, I click create outline dulu. Lepas tu I click object, I pergi path, offset path ni, offset path.
Okay, so katakanlah I ambil dalam I try dulu eh. Katakan I ambil dalam 2 mm. Okay, kalau I click preview, okay, dia besar macam tu. Okay, mungkin besar sangat, I ambil 1 mm. So I click preview dulu eh. Click OK. Terus saja pilih warna merah. So I dapat stroke warna merah kat situ. Kalau I nak stroke I lebih, sebenarnya I nak stroke I lebih, so I click edit, I undo dulu. Click edit, undo dulu. So I buat semula object path, offset path kat sini. Tapi kat sini I ambil 2 mm. I nak double up I punya stroke tadi tu. So I click OK kat sini. Terus saja I pilih warna merah kat sini. So click black arrow. Saya dapat macam ni. So kalau I nak dia jadi 3D ke apa kan, I kena click the black arrow ni, I select text tu tadi, I boleh pergi effect 3D extrude. Okay, extrude. Kat sini boleh, kalau you nak preview pun boleh preview. Okay, you pun boleh adjust extrude depth dia kat sini. Kalau kita naikkan dia lagi besar lah, nampak. Tadi sebenarnya 50 pun dah memadai lah sebenarnya, 50 pun dah okey dah. So I click preview kat sini kan, nampak. Click OK. So set, dia ada setting-setting ni, kita boleh kacau setting-setting dia sebenarnya. Click OK, so kita dah dapat dalam bentuk 3D macam ni. Tapi kalau dia nak, kita nak warpkan dia ataupun kita nak arch kan dia. So select dia, boleh pergi effect balik, boleh pergi warp, boleh pergi arc. Dan kita boleh bend kan dia 50% ke, preview dulu. So you click OK, nanti you akan dapat something like this lah. Okay, just like this, something like that. So sebab kita nak present 3 produk kat sini, so kalau kita tengok dekat brochure kita ni, dia memang ada panggil, ada, sorry, ada guna rounded rectangle sebenarnya. Ada guna rounded rectangle sebenarnya. Okay, so kita akan sebenarnya guna shape ni, tapi kita pilih rounded rectangle. Kita sepatutnya bila kita dah pilih rounded rectangle ni, kita boleh draw lebih kurang dulu. Kita boleh draw lebih kurang dulu macam ni. Kadang-kadang kita dah draw tu, kita klik black arrow lah. Kalau tak, kita tak suka, boleh select delete balik kan. Tapi kalau kita nak adjust dia punya setting sebenarnya, kita hanya perlu single click. Okay, single click pada artboard kita. Maksudnya klik sekali je, maksudnya tak perlu drag. Klik sekali je. So I klik sekali je, nanti dia keluar macam ni. So ini kita punya width, kita punya height, kita boleh set kat sini. Like I can set 70 kat sini. The height I can put 80. Okay, like that. The corner radius ni, okay, kita pun boleh adjust corner radius. Katakan I ambil 15 mm kat situ. So bila I click OK kat sini, nanti dia akan keluar macam, lebih kurang macam ni. Okay, macam mana I boleh keluar custom setting tu tadi? Okay, I pilih shape apa yang I nak. Okay, I pilih shape apa yang I nak dulu macam ni. Lepas tu I bukan drag sebenarnya, I single left click ataupun I click sekali saja. I click sekali saja kat situ. Okay, dan I masukkan measurement dia, termasuk corner radius dia lah. Tadi I letak 70 mm with height 80 mm, corner radius 15 mm. So I click OK. So dah memadai dah lah tu kalau macam ni. Tapi terpulang lah kalau you nak dia panjang lagi. Macam ni dia sebenarnya panjang lagi ni. Boleh, kita boleh panjangkan dia lagi ni, jadi macam ni. Okay. Okay, lepas tu I akan actually I akan letak satu line macam tu. Okay, I tekan shift eh. I tekan shift dan I draw line macam ni. Terus saja I click black arrow. Okay, lepas tu I aktifkan stroke I kat bawah ni. Lepas tu pilih lah warna biru ke apa-apa warna lah kat situ kan. Okay, so I ada line dengan I ada shape ni. Okay, so I select kedua-duanya sekali macam ni. Okay, you boleh select kedua-dua objek ni macam ni. Click the black arrow. Tapi you select daripada luar, select kedua-duanya sekali. Ataupun you select line ni, you tekan shift. Tekan shift, tahan shift key. Tahan shift key pada keyboard. Dan click objek lagi satu. Terus saja ke window pathfinder. Okay, window pathfinder. Klik window ni, pathfinder ni. Nanti pathfinder punya function keluar. You pilih divide.
divide. So dia akan divide kan. So yang ini kita boleh buat dia ni color lain. Ni jap ni stroke dan ni fill dia I buat color lain. Ini I pilih pakai white arrow eh. I pilih dia pakai white arrow. I boleh sub select sini. Pilih hijau macam tu. So boleh I boleh partition kan dia, ataupun I boleh bahagikan ruangan rounded rectangle tu dengan cara ni sebenarnya. Tapi kalau you tengok kat sini brochure ni, dia punya background yang kat atas tu dia macam ada gradient tau. Kat bawah dia putih, tapi atas dia tu hijau gradient kan. So I just click nak sub select atas tu, I click guna white arrow. I click guna white arrow macam ni. Okay, untuk sub select yang atas tu I guna white arrow. Dan I akan pilih fill, dan I pilih fill yang fade to black ni, white black ni. Tapi I open my gradient category ni dulu kan. So dia sebenarnya hijau gradient. So I tarik hijau ni pergi sini. Okay, yang hitam tu I tarik dia keluar. Tadi dia memang ada satu hitam, pen hitam kat sini kan. So I tak nak pen hitam ni, klik tarik dia keluar ke bawah sikit. So I dapat hijau putih macam ni. So terpulang lah kalau you nak hijau terang dengan hijau gelap. Ni putih ni pun boleh tarik ke bawah. So dia jadi macam ni. So kat bawah ni I guna white arrow. I klik yang section yang bawah ni, dan I pilih fill putih kat sini. So you akan dapat something like this lah. Okay. Sebenarnya kita nak letak gambar kat sini. Okay, kita nak letak satu gambar kat situ. Tapi gambar tu kita kena edit dulu background gambar tu. Kita kena delete background gambar tu menggunakan Photoshop. Okay, so katakan kalau kita ikut kat sini kan, dia ada satu gambar kan kat sini kan. Okay, tapi gambar tu tak ada background. Background ni kita akan delete menggunakan Photoshop. So kita akan buka Photoshop kita ni. Okay, kita akan buka Photoshop kita. Okay, kita akan file, klik file open. Okay, kita akan cari gambar, apa-apa gambar yang bersesuaian lah. Okay, kita akan cari apa-apa gambar yang bersesuaian. Katakan I pilih gambar ni. Okay, pilih gambar ni. Okay, perhatikan di sini gambar ni mempunyai background. Jadi kita kena guna marquee ni, rectangle marquee ni. Select dulu. Okay, select dulu ke semua gambar ni menggunakan rectangle marquee. Okay, select dulu. Klik edit copy. Okay, edit copy. Jadi kita terus tutup je gambar ni. Tapi bila kita pilih file new, kita buka file new. Okay, kita akan nampak size canvas ni akan merujuk kepada size yang you copy tadi. Cumanya kita kena pastikan background kita mestilah transparent. Okay, transparent, klik OK. Then you go to edit, klik paste. Gunakan magic wand. Okay, klik and drag guna magic wand. Klik and drag guna magic wand. Tapi tolerance saya ambil 10 eh. Tolerance saya ambil 10 dan I pastikan anti-alias on, contiguous on. Okay, and I klik dekat kawasan putih ni dan terus tekan delete. Okay, klik marquee, klik balik dalam gambar. Klik file save as. Okay, tapi sebenarnya kita kena save as PNG. Kita kena save as PNG. So, I akan save dia kat desktop dan I akan save dia sebagai product 1. Okay, product 1 kat situ. Save, okay. Ni klik okay je. PNG option ni kita klik okay je. Okay, dan I akan tutup Photoshop. Tak guna dah Photoshop. Okay, so kalau I nak pastekan gambar produk 1 ni ke dalam AI I, okay, I akan klik kanan gambar tu. I klik copy. Okay, klik kanan pada gambar tu, dia pilih copy. Buka AI I kat sini dan I klik edit paste kat sini. So gambar tu dah masuk. Tapi jangan lupa klik embed. Klik embed baru gambar tu betul-betul akan masuk dalam file AI you ni. So I akan klik embed supaya gambar ni betul-betul dimasukkan di dalam file AI ni. Tapi cumanya I kena kecilkan lah. Kena kecilkan je macam ni. Okay, macam ni. So basically I dah letak lah satu produk kat sini. Nanti cuma
teks-teks ni semua you kena tulis balik, okay, menggunakan teks yang biasa lah, okay, menggunakan teks yang biasa. So katakan I nak tulis kat sini, so I click teks, I click kat luar dulu, mana-mana luar dulu. So I type, kalau ikut ni dia adalah Sony, Vaio notebook. Okay, so bila I dah type tu, I can terus click the black arrow. Okay, dan kalau I nak pilih font, I boleh pilih kat atas ni pun boleh, size pun boleh pilih kat atas ni, ataupun you boleh klik kanan je, pilih font. Okay, katakan I pilih Century Gothic, eh, I nak pilih Century Gothic sekarang ni. Century Gothic, okay, pilih Century Gothic bold lah. Size dia I pilih dalam 12. Okay, 12 kecil sangat, so I just maintain menggunakan 24. Okay, dan I cuba letakkan dia kat sini. So 24 ni sebenarnya macam besar sangat kan. Okay, so klik kanan kat sini, tengok size dia yang lain, mungkin ambil 18 ke. So 18 should be okay lah untuk yang ni. So I can put the text description here. Okay, so kalau you nak copy kat sini, edit copy, edit paste. Okay, so you akan boleh dapat lagi satu set kat sini. Tapi kalau you nak edit text tu, you kena klik text semula. Klik text semula dan editkan semula. Okay, so I nak letak nama processor dia. So Intel processor, maybe I put i3. Okay, so kat sini I paste lagi satu. Okay, ini mungkin I nak letakkan dia punya hard disk kat sini. So I click text dulu, I letak I punya mouse kat sini, I backspace dulu, dan I letak hard disk dia berkapasiti 1 terabyte. Okay, dan I letakkan dia punya kat sini RAM dia 8. RAM is 8 GB. Okay, okay, I go to edit paste. Okay, and then I put it over here. Okay, lepas tu I letakkan dia punya Windows OS dia, Windows OS 10. Okay, kat sini. Katakan ni dia punya kriteria produk ni lah. Okay, ini merujuk kepada kriteria produk tu. Okay, dan mungkin kita akan letak tanda harga kat sini. Okay, okay, so katakan kat sini, I click text kat sini. Okay, I type lah RM 3999 macam tu. RM 3999. Okay, masih menggunakan Century Gothic, mungkin besar sikit lah. Okay, mungkin teks dia besar sikit. Okay, lepas tu kita akan warnakan dia kuning. Okay, dan kita akan pergi dekat sini. Okay, tak apa, kita letak macam ni dulu. Okay, kita letak macam ni dulu. Okay, lepas tu kita akan select objek ni, kita akan terus klik edit copy, edit paste, untuk kita setting untuk produk yang kedua sebenarnya. Okay, produk yang kedua. Ini produk kita yang ketiga. So kita letak dulu, kita letak dulu, kita standby dulu kat situ. Cumanya yang price, what price product, each product lain price kan. So macam ni, kita klik text ni, kita letak kat sini, mungkin yang ini 4999. Klik black arrow, klik text, letak mouse kita kat sini, kita adjust untuk yang ini pula. Mungkin yang ini 5999. So klik black arrow lah. So kita select yang ni, nanti kita terus saja klik type, create outline. Okay, lepas tu kita pergi object path, offset path. Okay, object path, offset path, kita preview dulu. So ini 2, so kita ambil half lah, mungkin 1 sajalah. Okay, klik OK. Tapi kita ambil, terus saja ambil color dia, red color. Nanti you akan dapat something like this kan. Okay, to type
create outline dulu. Object path, offset path. Okey, 1 mm preview. Okey, terus ambil color, color red color. Okey, kat sini select kat sini, object type create outline. Okey, object path, offset path. 1 mm I preview. Okey, lepas tu terus saya pilih color merah. Kat sini. So I pun boleh select guna skill yang tadi itulah. Select kat sini. I boleh tekan effect 3D. Extrude, saya klik preview, so dia akan jadi macam tu. Klik OK. Saya klik kat sini, I klik effect 3D extrude preview dulu. Klik OK. Saya klik kat sini, I klik effect 3D extrude. Okay, then I pilih preview. Klik OK. So I can get something like this lah. Okey, cumanya kita kena tukarlah label ni kan. Yang ni kita akan cuba nak buat dia jadi Acer notebook. Okey, kita buat dia jadi Acer notebook. Okey, kita tukarlah nama produk tu. Ini pula kita klik text, klik kat sini pula nak tukar text dia. Okey, dan kita akan jadikan dia Dell notebook. Klik black arrow. So gambar tu you memang kena setting dulu guna Photoshop sebab nak delete background dia tu. So macam I dah pun buat satu kat sini. So klik kanan kat sini, copy. Okay, dan I klik edit paste kat sini. So jangan lupa kalau kita dah paste satu gambar tu, kita kena pastikan klik embed. Kita kena klik embed baru gambar tu bersatu lah dengan file AI tu. Okay, so kalau kita nak gambar lain untuk dijadikan produk yang ketiga kat sini, kita kena cari gambar tu dulu. Okay, kena cari gambar tu dulu. Okay, kejap kena cari gambar lain. Okay, katakanlah I ambil gambar ni. Gambar ni. So I klik kanan pada gambar tu, I pergi open with Adobe Photoshop. Okay, okay, cara ni sebenarnya kena kita guna rectangular marquee. Kita kena select keseluruhan gambar tu menggunakan rectangular marquee. Okay, select, lalu kita klik edit copy, tutup. Okay, lalu add file new. Okay, so size yang tertera kat sini ialah size yang kita copy tadi. Cumanya kita kena pastikan background kita transparent. Okay, kita klik OK, lalu kita klik edit paste. Lepas tu kita guna magic wand. Tapi setting dia kena set tolerance kita 10. Okay, dan anti-alias on, contiguous on. Klik select kawasan putih tu, tekan delete. Klik marquee, klik dalam gambar. Klik file, save as. Okay, katakan I save as ni as PNG. PNG format. So I save lah sebagai produk 3 katakan. Okay, produk 3. Dan save dia sebagai PNG save. Klik OK. Tutup. So I dah dapat produk nombor 3 kat sini. Kat sini. So I klik kanan je kat sini. So I klik copy. Okay, dan I pergi kat sini. Kat sini I edit paste. Ingat, kalau setiap apa gambar yang kita dah copy paste ni, pastikan kita klik embed. Baru gambar tu memang akan bersatu dengan file ni. Maksudnya betul-betul file gambar ni akan dimasukkan ke dalam file AI tu. Selagi kita tak klik embed, dia hanya sekadar sebuah link sahaja. Okay, so dah jadi dah. Okay, dah siap dah brochure kita menggunakan teknik-teknik yang simple. So harapnya video tutorial ni dapat memberi manfaat lah kepada you all. Okay, dan terima kasih kerana menonton tutorial ini. Untuk mempelajari lebih banyak teknik dan skill yang lebih profesional, bolehlah sertai kursus Adobe Photoshop Illustrator kami, anjuran Vic Smartech. Okay, link website kami ni ada di bawah video ni. Boleh klik link vicsmartech.com tu untuk melihat jadual tarikh kursus kami dan juga kandungan kursus kami juga. Okay, so terima kasih banyak dan Assalamualaikum.